Anda pernah fikir tak macam mana berbilion-bilion dolar boleh lesap macam tu saja? Hari ini kita nak kupas satu skandal keuangan yang boleh dikatakan antara yang terbesar dalam sejarah moden, Saga 1MDB. Dan inti kepada keseluruhan cerita ini adalah satu soalan besar yang panas. Adakah bekas Perdana Menteri kita, Najib Razak, seorang dalang ataupun cuma mangsa yang diperangkap? Inilah persoalan yang bukan saja memecah belahkan negara, tapi juga menggemparkan satu dunia. Okey, kita cakap pasal jumlah yang sangat besar, 4.5 bilion dolar. Bukan juta ya, Bilion. Inilah aman yang Jabatan Keadilan Amerika Syarikat dakwa telah dicuri dari 1MDB, dana yang sepatutnya digunakan untuk bangunkan Malaysia untuk kita semua. So, macam mana semua ni boleh jadi? Macam mana orang boleh curi duit sebanyak tu? Pihak pendakwa sebenarnya dah pecahkan modus operandi ni kepada tiga fasa utama dan ia mendedahkan betapa liciknya rumpakan ni dirancang. Bermula dengan fasa pertama melalui syarikat Goodstar pada tahun 2009 sampailah ke pemindahan besar-besaran tahun 2013, operasi ni memang satu masterclass dalam pengubahan wang haram. Duit berbilion-bilion ni dipusing-pusingkan melalui satu jaringan syarikat cengkerang yang rumit. Tahu tak syarikat cengkerang tu apa? Ia syarikat yang wujud atas kertas je. Tujuannya nak sorok siapa pemilik sebenar duit tu. Memang pening kepala nak ikut jejaknya. Okey, bahagian ni yang paling menarik. Apa jadi pada duit yang dah dicuri tu? Cara duit ni dibelanjakan? Ha, inilah yang akhirnya tinggalkan jejak yang sangat jelas untuk penyiasat ikut. Dan perbelanjaannya bukan calang-calang tau. Kita cakap pasal kapal layar super mewah, hartanah di New York dan LA, lukisan mahal oleh Van Gogh dan Monet, malah berjudi sakan di Las Vegas. Memang gaya hidup yang sangat mewah sampaikan perbelanjaan tu sendiri dah jadi macam simbol kepada skandal ni. Ya, macam-macam dibelinya, kapal layar, rumah mewah, semua tu memang dahsyat. Tapi, ada satu pembelian ni yang betul-betul ironik, paling tak masuk akal. Ya, betul filem Hollywood The Wolf of Wall Street. Anda tak salah dengar. Sebuah filem pasal penipuan kewangan dan hidup mewah melampau dibiayai sebahagiannya dengan duit hasil dari salah satu penipuan kewangan terbesar di dunia. Memang ironi tahap maksima. Tapi sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga kan? Skim sebesar ni mustahil boleh sorok selama-lamanya. Jom kita tengok macam mana istana pasir ni mula runtuh. Semuanya bermula dengan wartawan-wartawan berani dari The Wall Street Journal dan Sarawak Report. Lepas tu, pihak berkuasa antarabangsa pula masuk campur. Satu demi satu rahsia terbongkar. Pendedahan ini memang mengejutkan rakyat Malaysia dan akhirnya mencetuskan satu tsunami politik yang menumbangkan kerajaan yang dah berkuasa berpuluh-puluh tahun. Bila bukti dah banyak berkumpul, gelanggang pertarungan beralih ke mahkamah. Pihak pendakwa ada strategi. Mereka fokus pada satu kes yang lebih kecil tapi lebih senang nak buktikan. Kes ni melibatkan sebuah anak syarikat 1MDB namanya SRC International. Kenapa kes ni? Sebab jejak aliran duitnya sangat jelas. Di mahkamah, pihak pembelaan Najib bentangkan dua cerita yang agak bercanggah. Satu, saya tak tahu apa-apa. Saya kena perangkap dengan Jolo dan orang lain. Cerita kedua pula, oh saya tahu pasal duit itu tapi saya ingat itu derma dari Arab Saudi. Jadi yang mana satu? Tak tahu atau tahu? Inilah yang mahkamah persekutuan sendiri kata sangat-sangat bertentangan dan percanggahan inilah yang jadi masalah besar untuk pembelaan mahkamah kata hujah mereka ni tidak konsisten dan tidak koheren dalam bahasa mudah cerita mereka tak selari dan susah nak percaya sebab tu bagi para hakim kes ni sebenarnya tak rumit pun ia mudah dan terus terang dan keputusannya sangat muktamad, sembilan hakim di tiga peringkat mahkamah yang berbeza, semuanya sampai pada kesimpulan yang sama. Sebulat suara, Najib didapati bersalah atas kesemua tujuh pertuduhan. Sabitan ni memang satu momen bersejarah untuk sistem keadilan kita. Tapi, cerita ni belum habis lagi. Bila kita cakap pasal kes yang melibatkan politik dan kuasa, selalunya ada babak-babak tambahan. Dan babak akhir ni memang rumit. Walaupun mahkamah dah buat keputusan, realiti politik mula masuk campur. Dan kemudian, datanglah satu langkah yang mengejutkan ramai orang. Lembaga pengampunan tiba-tiba kurangkan hukuman penjara 12 tahun tu jadi separuh. Keputusan ini semestinya menimbulkan banyak persoalan serius tentang accountability. Jadi, apa pengajaran dari semua ni? Apa yang kita boleh simpulkan daripada kisah panjang yang penuh drama ni, terutamanya tentang pertembungan antara keadilan dengan politik? Dari segi bukti, keputusannya jelas bersalah, tapi keadilan tu sendiri jadi rumit. Kenapa? Sebab ia wujud dalam satu sistem politik yang nampaknya boleh melindungi golongannya sendiri. Inilah realiti yang mungkin kurang selesa untuk kita terima. Dalam permainan kuasa peringkat tinggi, keadilan kadang-kadang boleh tunduk kepada percaturan politik. Dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir yang mungkin paling penting. Tsunami satu MDB memang berjaya tumbangkan seorang pemimpin, tapi adakah ia berjaya merombak sistem yang melahirkan pemimpin itu? Dengan kata lain, walaupun seorang individu dah dihukum, adakah struktur yang membenarkan skandal sebesar ini berlaku masih lagi wujud di sekeliling kita?